sikit. Ha. Ha, saya akan check. Ya. Yeah. Kalau saya dengan alat ni boleh tahulah berapa banyak shot. Ya? Yeah? Ya. Yeah, okey. Okay. Rumah acik ni kadang-kadang tak ada sebab tiba-tiba je dia trip sendiri. Hmm. Betul tak ada tak? Bila tengok TV, bila tengok TV ke tengah relax tiba-tiba dia tendang. Ha, ya betul. Ha, eh? Ha, ada shot kat sini. Ha, ni. The shot ni. Dia baru nak jadilah. Dia baru nak jadi tapi dah makin teruk dah ni. Bil tinggi tak, Dik? Ha, bil tinggi. Berapa sebulan kau bil, Dik? Kadang 80 lebih. Kadang 90 lebih. Rekon tak ada, auditor tak ada. Ha. Tinggi. Tapi paling tinggi 90 lebih. Hmm. Hmm, patut tinggi dari shot. Hmm. Ada shot. Ni lah, ada shot patutlah tinggi. Ni saya tengok mana satu shot ni, ada tiga kabel kat belakang tu ni lah. Ha. Patutlah budak tu panggil dia tak nak datang. Budak orang yang buat ni? Ha. Dia dah tahu ada shot, dia tak boleh buat. Panggil dia tak nak datang. Oh, dia tak nak datang? Ha, tipu-tipu ni je. Bila pakcik buat ni? Ha? Wiring, bila tukar ni? Bila tukar apa? Tahun lepas? Tahun ni? Tahun ni rasa ni? 2017. Sebaru. Oh, 2017. Ha. Belum setahun lagi lah. Belum. Ha, belum setahun lagi. Lepas tu bila sekali bila problem panggil dia tak nak datang. Ah, ha, panggil dia tak nak datang. Dia buat silap, dia tak nak datang. Ah, ha, tipu-tipu. Dia dah takut. Ha, banyak shot, buat wiring baru buat dah shot. Rugi je duit suruh dia. Berapa ribu je panggil banyak dia buat ni? Berapa? 8. 8 ribu? 800. Oh, banyak je. 800 macam ni pasal? Hmm, patutlah panggil tak nak datang. Tipu dia dah tahu. Dia dah tahu dia shot. Wire ni okey. Ni okey. Wire ni shot ni. Ni wire paling ujung ni. Ni wire ni shot. Ha, sini saya biarkan dulu. Eh? Saya akan tengok lagi wire mana shot. Baru wiring tak sampai setahun dah problem. Lepas tu panggil tak nak datang eh. Ha. Yalah, dia buat silap. Takut dia. Ha, ni pun dia shot ni. Ni pun ada shot. Sebab tu punya nyala, dapat tak lampu nyala ke klip tu? Dapur. Haa, lampu-dapur tu ada shot dia. Eh? Haa. Haa, ada shot eh? Haa. Dia mungkin ada shot kan, kita akan check balik lah. Haa, ni bau, ni pun tak, dia bau teruk lah. Itu dapur kat tu? Haa, bau teruk. Haa, bau teruk. Sekejap eh. Saya cabut dulu. Mana shot tu cabut dulu, kan kita tengok satu-satu. Satu-satu cabut. Kau ni. Ada tiga kabel shot je eh. Ada tiga dah short. Nanti kita tengok lah, dia cari satu. Mana yang short tu, apa problem dia. Mana yang tak short tu, kita masukkan balik. Jadi tiga ni, mungkin tiga kabel ni yang buat ni panas ni. Ah, takut cair, benda cair terbakar, benda ni. Benda panas, dia cair, terbakar. Hmm, tak nyala. Tengok atas ni. Kipas tak function, lampu tak function. Itulah apa, macam mana pakcik dah panggil orang yang salah kan. Pakcik bukan dia tahu, dia bangga tahu. Tahu lagi dia pandai sangat. Ingat dia pandai sangat. Lepas tu dah buat silap, tak nak datang. Ingat dia pandai sangat. Kepada electrician kat luar sana, kalau anda dah buat silap dengan customer, datanglah repair balik. Janganlah dah ambil, customer dah ambil. Lepas tu ada problem, bila customer panggil, tak nak datang. Tak bagus lah macam tu. Bilik pun tak ada. Satu rumah tak ada api. Ada short. Okay, tak apa, nanti kita check balik. Off dulu. Okay, sekarang pakcik. Yang short ada tiga eh. Ni. Satu, dua, tiga ada short. Satu, dua, tiga. Kita nak tengok mana yang paling teruk. Eh. Saya akan on kan tiga ni je. Sekarang saya akan pasang suhu. Suhu sekarang turun. 39 eh. 39. Pengenik. Okay. Saya akan on satu dulu. Saya on kan yang warna merah dulu. Okay. Saya nak tengok suhu naik beradak tak. Okey, nampak? Dik, 43, nampak? Sini, video kat sini. Okey. Daripada 39, dia naik 43 eh. 44, 45, 48. Nampak dia naik? 51. Boleh terbakar je eh. Nampak? Ni, yang warna merah ni. Eh? Ni warna merah ni. Mak, saya onkan dia je. Yang lain saya off. Yang lain saya off kan. Saya onkan dia je. Tadi 39. Bila saya onkan dia je jadi
51 dah. 56. Ha, 56 dah. Off kejap, bagi mesin saya rehat. On balik. Tok, ah 65. Eh? Daripada 39 jadi 65. Terus mendadak. Nampak? Daripada 39 dalam masa tak sampai 1 minit dah jadi 65 darjah Celsius. Panas. Okey, boleh terbakar makcik eh. Ni, kabel ni short, eh? Ni. Okey, sekarang kita akan offkan. Okey, saya offkan balik. Yang merah ni saya offkan. Kita tengok dia turun tak? Dari 6 daripada 65 tak dia turun tak? Okey, nampak? Dari 65 dia turun. 58 59. Ha. Dia turun lambat sikit lah. Dia panas cepat, dia turun lambat. Okay, off sekejap. Onkan balik. Okay. Daripada 65, dia turun 46. Dia semakin turun, semakin sejuk. Okay, sekarang jumpa dah. Pakcik punya short yang merah ni eh. Kabel merah dia short. Tapi nak cari ni satu rumah lah. Jadi leceh sikit. Nanti kita akan bincang lah macam mana. Sebab saya datang ni, saya nak check aja. Yang ini nak